Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian pada hari yang bahagia ini di dalam kitab Muqaddimat karangan Al-Imam As-Sanusi dalam ilmu akidah. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan hukum akal, Al-Hukmul Aqli. Jadi insya-Allah kita akan melakukan sedikit ini muraja'ah atas apa yang kita membicarakan. Berkenaan dengan hukum akli, kita mengatakan dia berbeza dengan hukum adi ataupun hukum adat. Bezanya adalah hukum adat ini seperti mana kita mengetahui, dia merupakan sesuatu hukum yang datang natijah daripada apa kita mengatakan takarur, iaitu ulangan. Hukum adi, dia natijahnya adalah daripada berlakunya ulangan sesuatu perkara. Apabila kita lihat api yang membakar, dan tiap-tiap kali kita melihat api yang membakar, maka ia menjadi hukum yang sabit. Kita mengatakan api itu membakar. Maka ini berdasarkan dengan ulangan. Ini yang saya tadi tersangkut dia perkataan ini. Ini berdasarkan dengan ulangan. Manakala hukum akal dia tidak berdasarkan dengan ulangan. Ini beza di antara hukum adi dengan hukum akli. Jadi kita lihat definisinya sekali lagi. Walaupun saya rasa minggu lepas saya telah membicarakan definisi ini. Penulis mengatakan wa ammal hukmul aqli fa huwa isbatu amrin aw nafyuhu min ghairi tawaqqufin ala takarrur. Ini yang tadi saya mengatakan, hukum akal ini dia adalah mengisbatkan sesuatu hukum, satu perkara, ataupun menafikannya tanpa memerlukan kepada ulangan. Tanpa memerlukan kepada ulangan ataupun tanpa memerlukan kepada prinsip yang diletakkan oleh sesiapa. Jadi hukum akal ini maksudnya dia adalah perkara yang sabit, dan kesabitannya bukan berdasarkan dengan apa kita mengatakan pendapat ini seseorang, ataupun ia berdasarkan dengan ulangan, ataupun berdasarkan dengan eksperimen. Maka dia merupakan sesuatu yang sabit dalam akal. Jadi kita akan membicarakan tentang perkara ini. Penulis ini mengatakan wa aqsamuhu salasah. Dia terbagi kepada 3 bahagian. Ini juga saya rasa kita telah membicarakan. Pertama sekali al-wujub. Al-wujub ini dalam bahasa kita panggil al-wajib, istihalah, yang mustahil, jawaz, yang harus. Fal-wajib, beliau mengatakan, adapun yang wajib dalam hukum akal, ma la yutasawwaru fil aqli adamuh, adalah sesuatu yang mana akal fikiran tidak dapat menerimanya. Menerima akan ketiadaannya. Maksudnya dia sentiasa wujud begitu. Dia tidak boleh berubah. Dia merupakan sesuatu yang mana akal fikiran tidak boleh menerima akan ketiadaannya. Apa maksudnya? Yakni sentiasa perkara tersebut, yakni wujudnya sedemikian. Dia tidak berubah. Imma daruratan ka tahayyuzi lil jirmi mathalan, wa imma nadaran ka wujubil qidami limaulana jalla wa azza. Ini juga dua misal penulis ini mengatakan wajib akli terbagi kepada 2 bahagian. Kita ada wajib akli daruratan dengan wajib akli nadaran. Jadi apa beza di antara darurah dengan nadar? Darurah ini maksudnya sesuatu yang tidak memerlukan kepada pemikiran, sesuatu tidak memerlukan kepada renungan. Manakala nadari, dia memerlukan kepada renungan. Jadi ada perkara wajib akli, dia tidak memerlukan kepada renungan. Ada perkara yang memerlukan kepada renungan, sebab ia tidak dapat difahami dengan mudah. Perkara yang dapat difahami tanpa renungan seperti apa? Tiap-tiap benda mengambil tempat. Tiap-tiap benda mengambil tempat. Apabila kita lihat kepada dunia ini, kita lihat pokok-pokok, kita lihat manusia, kita lihat binatang-binatang dan sebagainya, automatik dalam kepala kita mengatakan benda-benda ini semua mengambil tempat. Kita kalau nak masukkan barang kat rumah kita, kalau kita nak pindah rumah misalnya, pertama sekali kita akan fikirkan apa? Berapa besar kerusi ini, berapa besar meja ini, rumah kita berapa besar, nampak-nampak benda ini tak muat. Kalau sekiranya rumah kita kecil dan kita nak masukkan misalnya kerusi yang sepanjang-panjangnya, maka ini tidak dapat dilakukan. Kita dapat memahami ini tanpa kita merenungkan
kita sudah dapat yakni memahaminya dengan lumrah. Kalau dalam bahasa kita panggil apa? Memahaminya dengan lumrah. Ini yang dimaksudkan dengan hukmul aqli daruri. Hukum akal secara daruratan. Kita ada yang kedua, hukum akal secara renungan, nadhari. Nadhari ini dia memerlukan kita renungan. Seperti apa penulis mengatakan memahami sifat kidam bagi Allah SWT. Kita mengatakan Allah SWT bersifat kidam. Maka sifat kidam ini adalah daripada sifat yang wajib bagi Allah. Wajib aqli bagi Allah SWT. Akal fikiran tidak dapat membayangkan ataupun menerima akan ketiadaannya. Mustahil Tuhan tidak bersifat kidam. Apa sebabnya? Ini memerlukan renungan. Kita mengatakan kalau Tuhan tidak bersifat kidam, maksudnya dia adalah hadis. Dia ada permulaan, dan apabila dia ada permulaan, ada yang menciptakannya, dan apabila ada yang menciptakannya, maka dia tidak boleh menjadi Tuhan sebab dia adalah ciptaan dan bukan pencipta. Maka kita membezakan di antara pencipta dan ciptaan, dan sesuatu ciptaan tidak boleh menjadi pencipta dalam masa yang sama. Maka ini kita mengatakan mustahil Tuhan tidak mempunyai sifat kidam. Maka mempunyai sifat kidam ini bagi Tuhan dia adalah wajib aqli. Dan ini adalah jenis hukmul aqli nadhari yang memerlukan yakni kepada renungan. Taib, saya tidak akan bicarakan yang ini panjang sebab saya rasa minggu lepas pun saya telah membicarakan perkara ini. Sekarang kita pergi kepada mustahil. Mustahil juga yakni kita mengatakan ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu. Dia terbalik. Kalau wajib aqli kita mengatakan perkara yakni yang tidak dapat diterima oleh akal akan ketiadaannya, maka mustahil yang ini terbalik. Apa perkara yakni yang tidak dapat diterima oleh akal akan kewujudannya, maksudnya dia tidak boleh wujud. Mustahil aqli perkara yang tidak boleh wujud sama sekali. Kita harus faham ini perkara ini ya. Dan perkara yang mustahil aqli tidak ada kait mengait dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab ini kita tidak mengatakan misalan adakah Allah yakni mampu untuk menciptakan perkara yang mustahil aqli. Maka jawapannya adalah kudrat Allah Subhanahu Wa Taala tidak bersangkut paut dengan sesuatu yang tidak boleh wujud sama sekali. Jadi ini adalah perkara yakni yang perlu kita memahami dengan baik, dan jangan kita keliru di antara mustahil aqli dengan mustahil adi. Ini adalah dua perkara yakni yang berbeza-beza di antara bumi dengan langit. Mustahil aqli perkara yang tidak boleh wujud sama sekali. Perkara yang tidak boleh wujud sama sekali. Seperti apa? Seperti kita mengatakan misalan sesuatu wujud dan tak wujud pada masa yang sama. Ini mustahil aqli. Sesuatu perkara sama ada wujud ataupun tidak wujud. Misalan kita mengatakan saya ini wujud. Tapi saya tidak boleh mengatakan saya wujud dan tidak wujud dalam masa yang sama. Ini kita mengatakan mustahil aqli tidak boleh berlaku. Tidak boleh berlaku. Mustahil aqli tidak boleh berlaku. Maka kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, yakni kuasa Allah Subhanahu Wa Taala tidak berkait dengan mustahil aqli. Tetapi berkenaan dengan mustahil adi yang kita membicarakan sebelum ini, kita membicarakan ini misalan tidak dengan apa kita mengatakan dengan adanya makanan, kita mengatakan dengan adanya makanan, dengan memakan seseorang itu menjadi kenyang. Kalau sekiranya kita mengatakan dengan adanya makan seseorang itu tidak menjadi kenyang, ini adalah mustahil adi. Dalam segi adat, yakni maksudnya ulangan biasa kita ulang dan kita lihat ini kepada eksperimen dan sebagainya, orang yang makan akan kenyang. Tetapi adakah mustahil seseorang itu makan dan dia tidak kenyang? Ini kita mengatakan mustahil adi, akan tetapi mustahil adi dia boleh berubah. Dia boleh berubah. Yang ini misalan satu orang ini dia makan tapi tak kenyang. Dia makan dan makan dan makan dan makan dan makan tapi tidak kenyang. Ini Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan kekenyangan dan bukan makanan. Jadi itu sebab kita nak kena membezakan di antara hukmul adi dengan hukmul aqli. Jadi bezanya adalah hukmul adi, selain daripada apa kita mengatakan dia berdasarkan dengan ulangan, dia juga boleh berubah. Manakala hukum akal bukan berdasarkan dengan ulangan dan dia tidak boleh berubah sama sekali. Jadi kita nak kena faham ini masalah ini dengan baik sebelum kita membicarakan ini tentang sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Taib. Penulis memberikan misal, dan mustahil aqli juga terbagi kepada dua bahagian. Kita ada mustahil aqli daruri dan nazari. Seperti mana tadi kita mengatakan wajib aqli daruri dan wajib aqli nazari.
Misalnya ni daruri dia mengatakan imma daruratan qad ta'aril jirmi 'anil harakati was sukun. Mustahil dalam segi akal dia mengatakan seperti apa? Benda yang tidak ada gerakan dan diaman. Yang ni kita mengatakan misalan kita ni jirm, kita ni seperti benda kan. Kita ini saya ini misalan, saya ini sama ada saya bergerak ataupun tidak bergerak. Sama ada saya bergerak ataupun tidak bergerak. Tetapi kalau kita menafikan kedua-duanya, kita mengatakan saya tidak bergerak dan saya juga yakni tidak berdiam. Saya tidak bergerak dan juga saya tidak berdiam. Mustahil ke tidak mustahil? Ini mustahil akli. Sama ada saya bergerak ataupun saya berdiam, tapi saya tidak boleh menafikan kedua-duanya. Sebab ini adalah perkara yang mustahil yang bagi benda-benda. Benda-benda ini sama ada dia berdiam, dia tidak bergerak ataupun dia bergerak. Maka menafikan kedua-duanya adalah perkara yang mustahil akli. Ini adalah bahagian yang pertama. Yang kedua dia mengatakan wa imma nadharan kasyariki li maulana jalla wa'az. Kedua adalah mustahil akli nadhari seperti apa? Seperti sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita mengatakan mustahil akli bagi Allah Subhanahu wa taala ada sekutu baginya, yakni Tuhan sepertinya. Mustahil. Ini nadhari, ini memerlukan kepada renungan. Kenapa yakni? Ini kita mengatakan yakni misalan dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala mengatakan qul law kana fihima alihatun illallah la fasadata. Kalau sekiranya ada Tuhan selain Allah, maka langit dan bumi ini akan musnah, sebab ini ada percanggahan yakni dalam di antara kuasa di antara satu Tuhan dengan Tuhan yang lain. Maka mustahil Tuhan itu dua. Tuhan itu mesti satu. Kalau Tuhan itu lebih daripada satu, maka alam ini tidak akan wujud. Alam ini tidak akan wujud. Maka ini memerlukan kepada apa? Kepada renungan. Dia bukan dari sesuatu perkara yang mudah yang ini difahami begitu sahaja. Sekarang ini kita akan membicarakan kepada yang seterusnya. Penulis ini mengatakan jaiz akli. Jadi kita ada wajib akli, mustahil akli. Jadi kedua-duanya wajib dan mustahil akli. Dan juga jaiz akli kita akan lihat dia terbagi kepada daruratan dengan nadhari. Kita ada daruri dengan nadhari. Sesuatu yang tidak memerlukan renungan, satu yang memerlukan renungan. Jadi berkenaan dengan jaiz akli, beliau mengatakan wal jaizu ma yasihu fil aqli wujuduhu adamuh. Definisi bagi jaiz akli adalah sesuatu yang dapat menerima kewujudannya dan ketiadaannya. Sesuatu yang mana akal dapat menerima akan kewujudannya dan ketiadaannya. Akal yang dimaksudkan di sini adalah akal yang waras. Yang ini bukan akal orang kita mengatakan orang yang tidak waras ataupun kita mengatakan ini adalah akal yang maksudnya yang sempurna. Jadi akal yang sempurna yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia dapat menerima kewujudan sesuatu perkara dan ketiadaannya. Maka ini kita mengatakan hukumnya adalah jaiz akli. Jaiz akli. Misal daruri, dia mengatakan imma daruratan kal harakati lana. Seperti gerakan kita. Saya sekarang ini menggerakkan tangan saya. Gerakan ini dia adalah jaiz. Perkara yang jaiz. Sekarang saya tidak menggerakkan tangan saya. Ini juga adalah jaiz. Jadi badan saya ini kadang-kala bergerak, kadang-kala tidak bergerak. Dan kedua-duanya adalah jaiz akli. Tadi kita mengatakan mustahil adalah kalau kita menafikan kedua-duanya. Kalau kita mengatakan manusia, saya misalan saya tidak bergerak dan juga saya tidak berdiam. Ini adalah kalam fadhi. Ini maksudnya tidak ada apa-apa makna. Dia adalah perkara yang mustahil. Tetapi bila saya menggerakkan tangan saya, maka gerakan ini adalah jaiz akli. Dia adalah perkara yang jaiz. Yang menerima kewujudan gerakan. Dan sekarang ini saya tidak menggerakkannya. Maka ini juga adalah jaiz akli. Menggerakkannya dan tidak menggerakkannya. Maka ini yang kita maksudkan dengan jaiz. Ini dia menerima kewujudan gerakan dan juga dia menerima ketiadaan bagi gerakan. Ini adalah jaiz akli yang tidak memerlukan kita untuk kita merenungkan. Jadi kita mengatakan ini daruri. Daruri. Tiap-tiap manusia, tiap-tiap benda boleh bergerak dan boleh berdiam. Maka bagi tiap-tiap bergerak dan berdiam, dia adalah perkara yang jaiz bagi benda-benda. Manakala nadhari dia mengatakan ka ta'dzibil muti wa ithabatil asi. Nadhari jaiz akli yang memerlukan kepada renungan, misalnya dia mengatakan seperti
yakni mengazab orang yang bertaat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan memberikan pahala kepada orang yang melakukan maksiat. Yakni apa hukumnya? Misalnya kalau orang menanyakan, satu orang ini dia banyak melakukan ketaatan, adakah boleh bagi Allah Subhanahu Wa Taala memasukkannya ke dalam neraka? Ini kadang-kadang ada jemaah menanyakan soalan ini kan. Adakah wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala memasukkan orang yang beriman kepadanya, yang melakukan salat, yang melakukan puasa, yang bertaat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Adakah kita mengatakan possible bagi Allah Subhanahu Wa Taala memasukkannya ke dalam neraka? Kita mengatakan ya. Ini boleh berlaku. Ini bukan mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tidak ada perkara yang memaksa Allah. Tidak ada perkara yang memaksa Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam masa yang sama kita mengatakan, adakah possible bagi Allah Subhanahu Wa Taala memasukkan seorang ahli maksiat ke dalam syurga? Satu orang tidak pernah solat, tidak pernah puasa, tapi dia beriman dengan syarat beriman. Allah Subhanahu Wa Taala memasukkannya dalam syurga. Ini boleh berlaku ke tidak boleh berlaku bagi Allah? Boleh berlaku. Ini adalah jaiz akli. Jaiz akli bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah perkara jaiz bagi Allah. Yani Allah boleh mengazab seseorang ataupun tidak mengazab seseorang. Maka amalan kita tidak mewajibkan Allah untuk berkehendak sama ada dia nak mengazab kita ataupun dia tidak mengazab kita. Bukan amalan kita yang memaksa Allah, ataupun bukan amalan kita yang menghukumkan Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala yang menghukumkan akan amalan kita. Sama ada dia nak menerima ke dia tidak menerima, sama ada dia nak memasukkan kita ke dalam neraka ataupun dalam syurga. Ini semua adalah daripada pilihan yang Allah Subhanahu Wa Taala, dan tidak mustahil dia memasukkan ahli maksiat ke dalam syurga dan Allah mengazab ahli ketaatan yakni di dalam yakni neraka. Ini kita membicarakan yakni tentang sama ada ia boleh berlaku ataupun tidak boleh berlaku. Tapi tentu sekali yakni Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat-ayat dalam Al-Quranul Karim, Allah yakni Maha merahmati yakni hamba-hambanya, sayang yakni kepada hamba-hambanya. Akan tetapi dalam ilmu akidah kita membicarakan yakni tentang adakah perkara ini mustahil ke bukan mustahil. Sebab ini Mu'tazilah mengatakan wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala memasukkan orang yang mentaatinya ke dalam syurga dan orang yang melakukan maksiat ke dalam neraka. Ini pandangan siapa? Pandangan Mu'tazilah dan juga Qadariyah. Yang mana mereka mengatakan wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala melakukan apa yang lebih baik bagi manusia. Maka wajib bagi Allah. Maka Ahlus Sunnah mengatakan tidak ada perkara yang boleh mewajibkan atas Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah daripada perkara yang jaiz, harus ini bagi Allah, sama ada mengazab ataupun tidak mengazab. Sekarang kita pergi kepada yang seterusnya. Jadi dengan ini alhamdulillah kita telah membicarakan ketiga-tiga hukum, iaitu hukum syar'i. Kita memulakan kitab Muqaddimat bagi Al-Imam As-Sanusi. Pertama sekali kita membicarakan tentang hukum syar'i. Ini sebagai murajaah ya. Hukum syar'i ada bahagian-bahagiannya, dan selepas itu kita membicarakan tentang hukum adi ataupun hukum adat. Juga terbagi kepada wajib, mustahil dengan jaiz. Selepas itu kita membicarakan tentang hukum akal, dan hukum akal juga terbagi kepada tiga bahagian. Jadi ini adalah perkara yang penting untuk kita memahaminya dengan baik, supaya kita tidak keliru dalam banyak perkara-perkara yang bersangkut dengan ilmu akidah. Lebih-lebih lagi bila kita belajar kitab-kitab yang seterusnya. Sekarang kita pergi kepada apa yang disebutkan oleh Al-Imam As-Sanusi di sini. Sekarang beliau membicarakan tentang perkara yang lain ya. Beliau akan membicarakan tentang perbuatan manusia yang ikhtiari. Beliau mengatakan wal madahibu fil af'ali thalathah. Yakni ada tiga madhab ataupun tiga pendapat bagi perbuatan manusia yang ikhtiari. Apa maksudnya ikhtiari? Mungkin saya terangkan dulu ya. Penulis ini beliau sedang membicarakan tentang perbuatan manusia ini secara khusus. Walaupun ia juga termasuk perbuatan binatang-binatang dan sebagainya. Tetapi kita membicarakan perbuatan manusia. Binatang juga ada perbuatan dan sebagainya. Perbuatan manusia ini terbagi kepada dua bahagian. Kita ada perbuatan yang ittirari dan kita ada perbuatan yang ikhtiari. Apa maksudnya? Sekarang kita mengatakan misalan manusia ni, kita ni ada perbuatan-perbuatan kita yang kita tidak ada pilihan. Ada tak? Yakni perbuatan kita yang kita tidak ada pilihan. Saya akan memberikan misal. Degupan jantung kita. Kalau saya menanyakan soalan, adakah kita ada pilihan atas
gerakan jantung. Yakni maksudnya sekarang kalau kita nak jantung kita berhenti dan tidak berfungsi. Boleh ke tidak boleh? Tidak boleh. Kita ada pilihan ke tidak ada pilihan? Kita tidak ada pilihan. Betul ke tidak? Apabila kita tidur, misalnya jantung kita berfungsi. Kalau kita mengatakan kita ada pilihan atas jantung kita, kalau kita tidur apa jadi kepada diri kita? Mati kita terus. Jantung ini kalau dia tidak berfungsi, mungkin wallahualam ini mungkin 1-2 minit kita meninggal dunia terus. Sebab kita ambil oksigen pun, jantung kita dia pump kita punya oksigen. Kita kalau tak dapat oksigen 1 minit, 2 minit, 3 minit, 4 minit meninggal. Apalagi kalau sekiranya jantung kita tak berfungsi, hatta kalau kita ada oksigen sekalipun, jantung tak berfungsi, mungkin yang ini tak sampai 1 minit, ini seseorang itu na'udzubillah min zalik, yang ini boleh yang ini meninggal. Jadi kita mengatakan degupan jantung ini dia adalah perbuatan ittirari. Maksudnya kita tidak ada pilihan di dalamnya. Kita tidak ada pilihan yang ini di dalamnya. Begitu juga yang ini dengan bila kita tidur misalnya kita bergerak. Ini adalah ittirari. Macam dalam bahasa Inggeris kita panggil apa? Sleepwalking. Sleepwalking ini dia adalah ittirari, dia bukan ikhtiari. Sebab kita pun tak tahu apa yang kita buat. Jadi ini kita tidak ada perbezaan yakni di antara manusia, di antara orang Islam yakni maksudnya dalam semua mazhab yang mengatakan perbuatan ikhtiari ini adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak ada kena-mengena dengan keinginan kita ataupun pilihan kita. Tetapi di sini khilafnya adalah dalam perbuatan ikhtiari yang kedua. Apa maksudnya perbuatan ikhtiari? Perbuatan yang ikhtiari adalah perbuatan yang kita niatkan. Yakni sebagai misal saya nak angkat tangan saya, maka saya pun mengangkat tangan saya. Ini adalah ikhtiari. Saya nak turunkan tangan saya. Ini saya sengaja nak buat. Betul ke tidak? Saya memilih untuk mengangkat tangan, saya memilih untuk naik tangga, saya memilih untuk turun tangga. Saya memilih untuk melakukan salat, saya memilih untuk pergi ke masjid. Saya memilih untuk duduk, saya memilih untuk bangun. Ini adalah perbuatan ikhtiari, iaitu dia adalah perbuatan yang bersangkut paut ini dengan ikhtiar. Dia berbeza dengan degupan jantung. Degupan jantung ini kita tidak ada ikhtiar. Taib. Jadi penulis mengatakan wal madhahibu fil af'ali. Af'al yang dimaksudkan di sini adalah ikhtiariyah, bukan yang ittirariyah. Ittirariyah kita tidak ada khilaf. Semua yang orang mengatakan Allah yang menciptakan. Allah yang menciptakan dan manusia tidak ada pilihan. Degupan jantung kita Allah menciptakan gerakannya. Kita tidak ada pilihan sama sekali. Apabila Allah kehendaki, Allah berhentikannya, maka kita pun akan meninggal. Maka beliau menukilkan di sini ada 3 madhab, yakni 3 school of thought ataupun yakni orang Islam yang nisbah kepada agama Islam ada pemikiran yang agak berbeza sikit dengan Ahlus Sunnah. Yang pertama sekali penulis mengatakan madhabul Jabriyah. Perkataan Jabriyah maksudnya paksa, sebab ini madhab mereka manusia tidak ada pilihan, macam ini robot. Kalau kita lihat ini kepada keterangan mereka mengatakan manusia ini tidak ada pilihan yang ini sama sekali. Ini adalah mazhab yang dikenali sebagai mazhab Jabriyah. Dia perkataan Jabr ini daripada perkataan Al-Ijbar, iaitu memaksa. Selepas itu kita ada mazhabul Qadariyah. Ini pula lagi satu punya ekstrim. Dia mengatakan manusia boleh menciptakan perbuatannya sendiri. Ini lagi satu ekstrim. Jabriyah dekat satu ekstrim mengatakan manusia tidak ada pilihan langsung, segala-galanya ciptaan Allah. Qadariyah mengatakan manusia yakni ada pilihan dan manusia menciptakan perbuatan. Ini juga lagi satu ekstrim. Manakala mazhab Ahlus Sunnah dia adalah mazhab yang berada di pertengahan. Itu sebab ulama kita mengatakan baina farsin wadamin labanan sa'iran lisyaribin. Seperti mana Imam Al-Haddad apabila beliau membicarakan tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, beliau menukilkan ayat ini sebab dalam Al-Quran Allah apabila menciptakan bagaimana susu itu diciptakan dalam perut binatang, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan susu ini dia keluar di antara tai dengan di antara kotoran binatang itu dengan dengan darah. Sebab kalau kita lihat badan lembu ini sebagai misal, bila kita picit yakni dia punya bahagian badannya untuk mengeluarkan susu, kita kalau belah dia punya badannya, apa yang kita akan dapat adalah darah, yakni bukan susu.
Jadi daripada mana susu ini keluar? Ini adalah daripada kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita potong yang badannya, kita tidak mendapati susu. Kita potong badan lembu, kita tidak mendapati susu. Tapi kalau kita perah, kita akan mendapati susu. Maka susu ini dia tercipta di antara darah yang ini dengan kotoran. Jadi maksudnya dia pertengahan. Al-Imam Al-Haddad mengatakan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dia adalah seperti susu yang keluar di antara dua benda yang kotor, iaitu darah dan juga kotoran. Ini adalah ibarat dua ekstrim, mazhab Jabriyah dengan mazhab Qadariyah. Ahlus Sunnah mengatakan perbuatan ini ikhtiari ini bagi manusia ini, dia adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi manusia juga ada pilihan di dalamnya. Maka manusia bertanggungjawab atas perbuatannya. Jadi dia setuju dengan sebahagian daripada Jabriyah yang mengatakan perbuatan manusia ciptaan Allah. Ahlus Sunnah mengatakan betul. Dalam masa yang sama Ahlus Sunnah mengatakan manusia ada pilihan. Manakala Jabriyah mengatakan manusia tidak ada pilihan, Qadariyah mengatakan manusia itu menciptakan perbuatannya sendiri. Maka ini adalah bercanggah dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi insya-Allah pada minggu yang akan datang kita akan membicarakan dengan terperinci tentang perkara ini. Seperti mana antum lihat, penulis ada menukilkan takrifnya, definisi bagi tiap-tiap daripada mazhab ini. Saya hanya tadi memberikan ulasan disebabkan masa pun singkat. Jadi kita berhenti di sini. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.